Alright, so let's. Okay, so kita akan sambung dekat kita punya absolute values. Okay, so absolute values dia terpecah kepada dua. So we have equations and also inequality. Okay, so kita akan go through one by one lah. So kita akan buat equation dulu, baru kita akan pergi dekat inequality. Okay, so for absolute values, tadi berdasarkan definition yang saya dah explain. So, okay, kita bagi yang simple definition dulu. So contohlah, awak ada modulus of X sama dengan 2. Okay, so untuk kita buka the modulus sign, untuk kita settlekan soalan ni and untuk cari nilai X lah kiranya. Okay, so dia akan jadi 2 nilai. So satu awak akan salin sahaja apa yang ada di dalam modulus. Okay, and then buatkan dia equal to 2. Okay, so this one is a positive lah. Okay, and then for the second one, awak ada X is equal to negative 2. Okay, so satu nilai yang positif, satu nilai yang negatif. Okay, just like that untuk equation. Okay, so jom kita tengok example. Okay, so berdasarkan soalan nombor 9 ni, there are 4 types of cases for absolute values punya equation. Okay, so kita akan tengok satu-satu. Okay, for part A, 9A, so awak ada absolute values and then dalam dia adalah fraction. So it's a rational expression dekat dalam tu. Okay, so ada dua cara untuk awak solvekan. First, awak buka terus. Hilangkan terus dia punya modulus. Okay, and then second method is awak boleh pecahkan modulus tu one by one. Split the modulus. Split kita panggil. Split the modulus. Okay, tapi saya tak nak guna cara yang split tu. This one saya tak nak guna. Saya nak terus buka the modulus. Okay, so untuk absolute values punya equation dengan inequality, first thing yang awak kena buat adalah you need to make sure that only the absolute values is on the left hand side. Okay, saya nak absolute values je. Yang ada modulus tu je dekat sebelah kiri. Yang tak ada modulus, yang bukan absolute values, semua pindah ke sebelah kanan. Okay, so untuk soalan yang A ni, sekarang kalau awak tengok, dia memang dah tinggal absolute je dekat belah kiri tu. So there's no problem for us to directly eliminate the modulus. Okay, so kita akan dapat 2. So first awak ada X plus 1, copy back whatever is in the absolute, in the modulus. Okay, over X minus 3 equal to 2. Okay, this one adalah yang positif. Okay, ataupun lagi satu, we have X plus 1 over X minus 3 is equal to negative 2. Okay, jangan lupa letak negatif. Okay, satu nombor yang positif, satu nombor yang negatif. Okay, so kita akan solvekan dia one by one. Okay, solvekan yang belah kiri dulu. So, sekarang dia adalah equation, dia bukan inequality. So, there's no problem for you untuk darab yang ini ke sebelah sana. Okay, so awak akan ada X plus 1 equal to 2 times X minus 3. Okay, so belah kanan awak akan expand, so you will have 2X minus 6. Okay, so sekarang X minus 2X is negative X and then negative 6 minus 1 is negative 7. So you have X equal to 7. Okay, so settled. Okay, and then untuk yang belah kanan pula, so bawa juga yang denominator dia ke sebelah kanan. So you have X plus 1 is equal to negative 2 times with X minus 3. Okay, and then kita expandkan the right hand side. So you have negative 2X plus 6. Okay, so kita nak X kat sebelah kiri. So you have X plus 2X is 3X. Okay, and then 6 minus 1 is 5. So your answer will be X equal to 5 over 3. Okay, so soalan saya, do we need to recheck for this kind of equation for absolute values? Perlu tak untuk kita Tidak. Tidak. Tidak saya. Okay, tak perlu Okay, so untuk equation of absolute values, yang awak perlu recheck hanyalah untuk case yang B ini sahaja.
Okay, so when you have absolute values on the left hand side and then awak ada satu linear expression dekat sebelah kanan. Okay, so awak ada contohnya function yang ada x kuasa 1, linear expression. Okay, and then kat situ baru awak perlu recheck. Okay, so untuk soalan ini tak perlu sebab dia memang constant sahaja kat sebelah kanan tu. Okay, this one over here is just a constant. Okay, so kalau tengok soalan yang C pun samalah. This one pun constant juga. So tak perlu recheck. Okay, untuk yang D ni dia case lain sikit. So untuk yang this one, yang D, so you don't have to recheck sebab dua-dua both are positive. Okay, sebab dua-dua adalah modulus. So yang ni pun no need to recheck. No need to recheck. Okay, so settle untuk 9A. Okay, ada soalan tak setakat ni, 9A? Tak ada. Tak ada. Okay, so saya sambung. Kejap So, nombor 9. A settle. Okay, so antara B, C and also D, ada tak mana-mana part yang awak nak saya bincangkan kat sini? So kalau tengok undian dia macam lebih kurang je. Anyone? B, C or D or tak kisah mana-mana? Ke D je terus? Mana-mana ni? Mana je? Sekejap saya tengok balik form. Tutorial. This is number 9. So D lah kot. Okay, D. So, okay, untuk yang B and C tu, method yang sama macam saya buat dekat A. Okay, so pastikan the only left in the left hand side is the modulus, the absolute values. Okay, so bila dah tinggal modulus sahaja dekat sebelah kiri, and then awak boleh terus buka dia punya modulus kat situ. Okay, so A, B, C sama sahaja. Okay, and then dia perlu recheck hanya untuk B sahaja. Recheck. Okay, so saya nak teruskan ke bahagian D. Okay, so dekat D, saya sayang soalan balik. So we have modulus x plus 4 is equal to modulus of x minus 10. Okay, so kalau tengok soalan ni, dua-dua belah ada modulus. Dua-dua belah adalah absolute values. Okay, so this one kita akan guna definition yang kedua. The second definition. So kita ada modulus of x is equal to x square root kan. Okay, so kalau awak tengok dekat sini sebenarnya sekarang dia adalah x plus 4 square, ada set dekat luar, and then equal to 3x minus 10 square, and then another set dekat luar. Okay, so untuk kita solvekan soalan ni, sekarang kalau awak tengok, yang mengganggu kita adalah kita punya set tu. Okay, so set tu mengganggu kita untuk kita solvekan. So apa yang kita boleh buat untuk hilangkan set is, kita squarekan both sides. Okay, so that's why untuk soalan yang melibatkan absolute values on both sides, kita akan square je. Sebab kita nak hilangkan set tu. Okay, so bila kita squarekan kedua-dua belah, dia akan hilang lah. This one over here akan hilang, this one akan hilang together with this one. Okay, so what's left is x plus 4 square equal to 3x minus 10 square. Okay, so sekarang kita expand. So for the left hand side, you will have x square plus 8x plus 16. Okay, and then equal to 9x minus 60x plus 100. Okay, betul tak saya buat yang belah kanan ni? Negatif 30 kali 2 negatif 60. Ni square. Okay, so sekarang kita kumpulkan everything on left hand side. So you will have x minus 9 is negative 8x square. Okay, and then 8 plus 60 is positive 68x, and then 16 minus 100 is negative
84 equal to 0. Okay. Siap sampai situ. Okay, tapi before saya nak tekan dalam calculator, I want it to be positive. This one dia mesti positif. Okay, so dia akan jadi 8x square tolak 68x tambah 84 equal to 0. Okay, so kita darabkan everything dengan negative 1 sebab kita nak dia jadi positif. Coefficient tu mesti positif. Okay, so next. Can I simplify whatever coefficient that we have here? 68 dengan 84. Ada tak sifar yang sama? Sifar 4. Sifar 4. Sifar 8 tak boleh kan? Okay, so sifar 4 je boleh. Sifar 8 tak boleh. Betul lah, tak boleh. Okay, so kita akan dividekan everything with 4. Okay, so untuk yang 8 ni kita akan dapat 4x square. Okay, and then 68 divided by 4 is 17. And then we have 84 divided by 4 is equal to 21. Okay, macam tu. Okay, so bila tekan calculator, apa faktor yang awak dapat? Macam pelik je. Miss, Ya. Yeah. Saya salah kat mana? 8 bahagi 4. 2. Thank you. Okay. So kita try balik lagi sekali. So you have 2 over there, 17. Okay, baru dapat nilai yang betul. Okay, so awak dapat x equal to 3 over 2. So 3 over 2 is 2x minus 3. Okay, and then another one is 17 over 4. So you will have 4x minus 17 equal to 0. Okay, sampai situ. Alright, so sekarang cari je apakah nilai x awak. So you have x equal to 3 over 2 or x is equal to 17 over 4. Tu je. Okay, boleh kah? Boleh. Boleh, Min. Alright. Okay, so this one is example, question number 9. Apa jawapan dia pelik? Miss, bukan 7 kah tu? 7 eh? X Miss 7. Sama This 3 one ke? per 2. Macam mana boleh tu? Ya, itu. Sekejap saya silap kat mana? Boleh tak someone detect? Miss, sila pasok di calculator kan? Sekejap 8 bagi 4, 2. 68 bagi 4, 17. 84 divided by 4 is 21. So kita try tekan calculator balik. So I have 2. Negative 17. 21. Yelah, 7 dengan 3 over 2. So this one is 7 sahaja. Okay, betul. Okay. Alright, so settle untuk absolute equation. Boleh ke semua? Boleh. Okay, so settle soalan nombor 9, absolute equation. Saya nak masuk inequality. So kalau ada apa-apa soalan, cuba angkat tangan sekarang. 1, 2, 3. Okay, tak ada soalan. Okay, so kita sambung. Okay, so untuk soalan nombor 10 pula. Okay, so untuk absolute value punya inequality, so kita akan menggunakan
konsep gola. Okay, so we have gola. Okay, so gola ni stand for, kalau awak ada greater sign, dia akan jadi or ataupun union. Okay, kalau awak ada less sign, so we will take the and. And ataupun nama lain adalah intersection. Kawasan yang bertindih. Okay, so saya kecilkan. Untuk sendiri, diam. Okay, so untuk soalan nombor 10, dia ada berapa case kat sini? Kalau saya tengok, 1, 2, 3, 4 case. Okay, so dia ada 4 case. Okay, so saya akan explain yang paling ramai undi dulu. Okay, so nombor F. Sekejap ni, nombor 10, okay, F. Alright, so for part F, kita ada rational, we have a fraction inside a modulus. Okay, so dia sama juga macam equation tadi, awak akan make sure yang tinggal dekat sebelah kiri hanya absolute values sahaja. Okay, so sekarang kalau awak tengok soalan F tu memang dah tinggal absolute values lah. Okay, so sekarang awak tinggal buka saja. Okay, so bila awak buka dia, satu akan jadi X over X plus 4 less than 2. Okay, so awak salin sahaja dia punya inequality sign dan juga nombor yang dekat sebelah kanan tu. Okay, and then kita punya second expression is X over X plus 4. Okay, so sekarang awak terbalikkan dia punya sign. So tadi adalah less than. So sekarang dia akan jadi greater than. Okay, so greater than and then sign dekat 2 pun akan bertukar menjadi negative 2. Okay, boleh? Alright, so sekarang kita punya sign kat sini is less than. So less than adalah la dekat belakang tu. So bila less dia adalah n. So we need to find the intersection between these two inequality. Okay, so awak kena tulis n dekat tengah-tengah. Okay, ni wajib tulis. Alright, so untuk inequality rational, ingat balik apa yang awak dah belajar tadi. So kita akan pindahkan everything on the right hand side to the left hand side. Okay, so kita nak jadikan yang belah kanan tu kosong. So pindahkan sahaja everything. So you have X over X plus 4 minus 2 less than 0. Okay, so awak akan ada X minus 2 times X plus 4. So kita nak equate the denominator over X plus 4 less than 0. Okay, so expand. So you have X minus 2X minus 8 over X plus 4 less than 0. Okay, and then simplify lagi bahagian atas. So you will have negative X minus 8 over X plus 4 less than 0. Okay, so for this one, again, bear in your mind, you need to make this coefficient for X positive. Okay, so just multiply everything with negative 1. So awak akan dapat X plus 8 over X plus 4 less than 0. Betul tak saya buat less? Okay, jangan lupa kita kena tukar juga dia punya inequality. Okay, betul? So from less than dia mesti jadi greater than. Okay, so settle untuk yang bahagian kiri. Okay, so untuk belah kanan pun sama. You do the same thing. Okay, so you bring negative 2 to the left hand side. So dia akan jadi plus 2 greater than 0. Okay, and then we equate the denominator. So we have X plus 2 times X plus 4. And then over X plus 4 greater than 0. Okay, so now we expand. So we have X plus
2x plus 8 and then over x plus 4 greater than 0. Okay, so simplify our numerator some more. So you have 3x plus 8 over x plus 4 greater than 0. Okay, so settle. So sekarang awak ada dua inequality yang mana sebelah kanan dia dah jadi fraction and yang belah kiri dah jadi kosong. Okay, so sekarang kita nak buat table of sign. But before kita buat table of sign, kita akan cari dia punya root dulu. Okay, so we let x plus 8 to 0. So x equal to negative 8 and then x plus 4 equal to 0. So you have x equal to negative 4. Okay, and then for the right side pula, awak ada 3x plus 8 equal to 0. So you will have x equal to negative 8 over 3. Okay, and then for the second one, kita ada x plus 4 equal to 0. So x is equal to negative 4. Okay, so jangan lupa tulis let kat sini. Okay, so sekarang kita akan buat table of sign. Kat bawah dia. Okay, so table of sign, dia akan jadi dua lah table of sign. Satu table of sign untuk expression yang sebelah kiri and then satu table of sign untuk expression yang sebelah kanan. Okay, so saya buat sebelah kiri dulu. So awak ada dua faktor. So bila ada dua faktor, maksudnya awak akan ada 4 kolom and then awak akan ada 3 row. 4 kolom, 3 row. Okay, so saya lukis. Cukup tak? 1, 2, 3, 4. This one. This one. And this one. Okay, so bariskan sekejap Okay, so for the first one kita ada interval. And then our first factor is x plus 8. Second factor is x plus 4. Okay, and then gabungkan. So you have x plus 8 over x plus 4. Kecilnya tulisan. Okay, macam tu. Okay, so nombor yang terlibat adalah negative 8 and also negative 4. So negative 8 is over here. Negative 8 lagi kecil, so negative 8 dulu and then negative 4 dekat situ. Okay, so and then we draw our circle. Okay, so for x plus 8, kita punya root is negative 8. So kalau awak tengok dekat atas tadi, kita punya inequality is greater than. So greater than dia memang tak ada equal sign. So dia adalah bulat yang kosong sahaja. Okay, so for here, it's just an empty circle. Okay, the same goes to x plus 4, which is root dia adalah x equal to negative 4. It's an empty circle as well. Okay, jangan lupa kat atas ni dia adalah not equal. Not equal sebab dia dekat denominator. Okay. Alright, so saya sambung. Kita buat kita punya interval pula. So now you have negative infinity to negative 8, open bracket, because everything is empty circle. And then open bracket lagi, negative 8 to negative 4. Okay, open bracket, negative 4 to infinity. Macam tu. Okay, so sekarang kosong berada dekat sini. Okay, so kita try masukkan nilai kosong. So we will have positive over here. On the left is positive as well and then dia jumpa bulat, dia jadi negative. Okay, for x plus 4, 0 plus 4 is positive. Okay, and then jumpa bulat adalah negative. Finally adalah negative juga. Okay, so you just combine the sign. So negative darab negative is positive. Positive darab negative is negative. Positive darab negative. Positive is positive. Okay, so settle untuk yang sebelah kiri. So we have over here, dia kata dia nak greater sign kan. So awak bulatkan dulu, greater, positif. Okay, so untuk yang sebelah kanan pula. So sekejap saya copy je balik this one. Copy. Paste.
Sebentar ya, tak muat pula. Sana sikit. Ini dekat atas. Okay, so sekejap saya padam balik. This one. Kalau ada soalan tanya terus tau. Okay, so untuk the second pula, so kita punya factor is 3x plus 8. And also x minus 4. Is it minus? So it's plus. Okay, and then gabungkan, so you have 3x plus 8 over x plus 4. Okay. Okay, so kita punya root is negative 8 over 4 and also negative 4. So negative 4 is smaller than negative 8 over 3. So kita akan tulis negative 4 over here and then negative 8 over 3 here. Okay, so lukis bulat dulu. Okay, so for 3x plus 8, it's going to be over here. Empty circle. Okay, untuk x plus 4, it's going to be over here. Also an empty circle. Okay, sebab satu tu dekat denominator. So negative 4 dekat denominator. So that's why it can never be dense circle. Okay, and then another one is sebab memang kita punya inequality sign sekarang adalah less than sahaja. Greater than sahaja. Dia tak ada tanda equal. Okay, so sekarang masukkan interval. So just write your interval negative 4, open bracket, and then negative 4, comma, negative 8 over 3, open bracket, finally negative 8 over 3. Okay, so sekarang kita masukkan nilai. So kosong berada dekat sini. Okay, so 0 times 3 is 0 plus 8 is a positive number. So this one over here is positive. Jumpa bulat negative, negative. Okay, and then lagi satu, kosong tambah 4 adalah kosong. Kosong tambah 4 is 4. So 4 is a positive number. So over here is positive. And then another positive, bila jumpa bulat jadi negative. Okay, so just combine our signs. So now we have positive sign, minus, and then positive. Okay. So kalau tengok balik soalan kita tadi, dia kata dia nak greater than 0. So bila greater than 0, another positive kat sini. Okay, so kita akan choose yang positive. Okay, so now, bila kita dah siap kedua-dua table of sign, and then for us to combine our answer by using intersection, kita mesti buatkan dia dalam satu number line. Okay, so awak akan buat satu number line. Okay, and then nombor yang terlibat is negative 8, the smallest. And then we have negative 4, and then negative 8 over 3. Okay, so awak lukis dulu yang sebelah kiri. So you will have from negative infinity to negative 8. So maksudnya dia daripada negative 8 dia bergerak ke kiri. Okay, and then you have negative 4 to infinity. So negative 4 dekat sini. So it moving to the right. Okay, so settle untuk yang table of sign yang sebelah kiri. Okay, so for now the table of sign on the right. So it starts from negative infinity to negative 4. So maksudnya negative 4 ke kiri. Oopsie. Okay, and then daripada negative 8 over 3 moving to the right. Okay, so sekarang soalan kita adalah intersection. So kat atas ni awak dah tuliskan tadi N. So over here is N. So N adalah intersection. So maksudnya awak kena cari kawasan mana yang bertindih. Okay, kita ada dua number line. So kita akan cari kawasan mana yang dua-dua number line ni ada. Okay, so kalau awak tengok dekat situ. So dekat sini negatif 8 dia bertindih sampai belakang sana. Okay, so kawasan yang ini saya nak tanya. Is it intersect with each other? Kawasan ni bertepung tak? Yes or no? No. No. Okay, so dia no sebab both are empty circle. So maksudnya negatif 4 tu tak termasuk pun dekat dalam mana-mana number line.
Okay. So contohlah, saya contoh lain. If awak ada macam ni. Satu ni adalah dense circle. So sekarang adakah dia termasuk juga? Adakah dia intersect with each other? Is it yes or no? No. No juga. Betul? Okay. Yes ke no tu? Macam mana nak cakap yes je tu? No. Yeah, no. Jawapan dia no, No. tau. Okay, sebab apa? Sebab satu tu termasuk, satu tu tak termasuk. So, dia bertembung tak? Tak lah. Okay, satu tu dikira, satu tak dikira. So, dia macam tak ada kesefahaman kat situ. Okay, unless dekat sini adalah dan circle juga. So, maksudnya dekat sini kawasan bertembung juga lah. Okay. So, tu contoh. Alright. And then kita ada kawasan yang bertembung lagi satu adalah dekat negatif 8 pergi ke belakang. Okay. So, our answer is from negative infinity to negative 8 open bracket. And then unionkan dia dengan negative 8 over 3 to positive infinity open bracket. Okay, boleh ke? Pelik ni jawapan. Kejap Jawapan dia pelik. Saya rasa salah kira lagi. Okay, tapi lebih kurang macam ni lah. Saya ada salah kira sikit. Maybe dekat kita punya working atas tadi. But basically macam ni lah dia punya jalan kerja. Hello, Miss. Yeah, Boleh tanyakan, Miss? boleh. Tanyalah. Kalau negative 4 dia intersect, macam mana mau tulis, Miss? Negative 4 dia intersect. Menarik soalan tu. Okay. So contohnya dekat sini kan. Dua-dua adalah dense circle. Okay, so cara nak tulis dia, awak pindahkan yang ni ke sana. Okay, so dia adalah negative 4 sahaja. Unionkan lagi. Macam tu je. Sebab dia adalah Okay, satu Miss. elemen sahaja. Okay, Okay, thank you, Miss. alright. Nanti awak check balik soalan E ni, saya salah kira somewhere. So sepatutnya jawapan dia adalah lain. Okay, nanti awak betulkan sendiri. Tapi cara dia sama je, lebih kurang. Okay ke? Okay, Miss. Yes. Ni soalan F lah. Sorry. Sekejap tengok balik. Oh, betul dah. Betul ke? Betul ke? Okay. Alright, so settle dekat soalan tu. Sekejap kita tengok soalan yang atas ni kejap. Copy. Paste. Check comment. Paste. Okay, so kita dah settle soalan F. Okay, so untuk soalan yang lain, saya bagi awak idea dia sahaja. Nanti awak check balik macam mana. Okay, so dia basically, kita akan menggunakan konsep yang sama sahaja. Maksudnya, kita akan jadikan hanya modulus ataupun absolute values sahaja dekat sebelah kiri. Okay, bila dah tinggal dia sahaja kat sebelah kiri, dah tak ada kawan lain, and then kita boleh terus hilangkan dia modulus tu. Kita terus boleh buka. Okay, so bila kita nak buka tu, satu sign kita akan kekalkan. We just copy everything. Okay, and then belah kanan akan jadi positif juga. Okay, satu lagi, dia akan jadi change sign, and then awak letak negatif sahaja. Okay, so untuk soalan nombor 10A, this is a question involving quadratic. So kalau quadratic awak nak selesaikan dia, kita mesti guna cara table of sign. TOS ataupun table of sign. Table of sign. Okay, and then ataupun ada kawan awak dia nak guna cara graphical method. Ni pun boleh juga. Okay, so itu adalah untuk soalan A.
Okay, untuk soalan B pula. Okay, saya nak tanya awak. Perlu tak awak recheck untuk soalan B ni? Do you need to recheck for this? Yes. Siapa cakap yes? Saya Miss Berapa orang Amira. tu? Amira. Kenapa yes, Mira? Because got X both sides. Ya kah? Okay. Sekarang kita adalah inequality ke equation? Inequalities. Yes, okay. So for inequality, awak kena ingat, kita tak perlu recheck pun. Oh, okay. Yes, okay. So untuk recheck hanya pada equation sahaja. Okay, sebab sekarang dia adalah inequality, so no need for you to recheck lah. Okay, inequality tak perlu recheck pun. Teruskan je. Untuk equation sahaja untuk kita akan recheck. Okay, so untuk B tak perlu recheck jangan recheck. Okay, so B dengan C soalan yang sama, lebih kurang. Okay, so kita akan buka bracket dia. Kita akan buka terus dia punya modulus sign. Satu akan jadi positif, satu akan jadi negatif. And sign dia pun akan bertukar lah salah satu tu. Okay, so untuk soalan yang D pula. So for question D. Kita ada dua kan dekat depan tu. So dua tu boleh juga kalau awak tak nak pindahkan dia ke sebelah kanan. Okay, so kalau awak nak tinggalkan dia dekat sebelah kiri pun tak ada masalah. So maksudnya kita biarkan je lah dua tu kat situ. So awak bila buka, awak akan jadi 2 darab X greater than 3X minus 10. Ataupun, or sebab dia greater, so you have 2 times X is less than negative times 3X minus 10. Okay, boleh je sebab dua tu adalah constant. So tak ada masalah pun. Okay, so itu sahaja untuk soalan nombor 10. Ada apa-apa soalan tak before saya nak teruskan? Isar ke Absar? Absar. Okay. So soalan nombor 10 saya teruskan. Sorry, 11. Okay. So untuk soalan nombor 11 ni, kalau kita tengok, kita ada absolute values dekat kedua-dua bahagian. So we have absolute values on the left hand side and we also have absolute values on the right hand side. So apa yang awak nak buat? Apa yang awak boleh buat untuk selesaikan soalan ni? Anyone? Question. Macam mana tu? Square root both side. Square root ke square? Root Yes. side. Tak ada root. Kita square je. root pula. Square both side. Yes, betul. So we just square both sides sahaja untuk ke semua soalan ni. Okay, so untuk A, B dan C, kita squarekan kedua-dua belah sebab dua-dua belah tu adalah absolute values. Okay, so saya buat yang belah kiri ni, yang A ni dia. So you will have 3x minus 1 square and then greater than 2x square. Okay, so expand macam biasa. So you will have 9x minus 6x plus 1 greater than 4x square. Kita tinggal square kat sini. Okay, so kumpulkan everything on the left hand side. So you will have 5x square minus 6x plus 1 greater than 0. Okay, so this one dia adalah quadratic inequality. So bila quadratic inequality, awak kena solvekan dia guna table of sign ataupun graphical method. Okay, so the same goes to part B and also part C. Okay, boleh ke saya bagi explanation briefly macam ni je? Sebab nombor 11 ni macam tak ada yang undi hari tu. Boleh. Boleh. Miss. Okay, so this is number 11. Okay, alright, so we continue to number 12 and also 13. Okay, so untuk soalan nombor 12 kan. Okay, soalan ni nak apa sebenarnya? Okay, so soalan cakap find the value of K if negative 2 less than X less than 3 is equivalent to modulus of X minus K less than 5/2. So
attention to these two things. Okay, so sebenarnya dia nak cari K. Find what is K. Okay, so sekarang bila awak ada absolute values, awak ada modulus sign, so awak akan cuba untuk openkan dia. Awak akan cuba untuk buka dia and selesaikan dia punya inequality. Okay, so sekarang saya buat yang ni. Yang belah kanan ni, saya akan buka dia punya modulus. So, satu akan jadi x minus k is less than 5/2. Okay, and then another one is x minus k greater than negative 5/2. Macam tu. Okay, and then I just want x on the left hand side to be our subject. Okay, so you will have to bring k to the right hand side. So kita akan ada x is less than 5/2 plus k. Okay, and then untuk yang belah kanan awak akan ada x greater than negative 5/2 plus k. Okay, dah siap. Alright, so sekarang kita tengok pula dekat yang purple ni. Dekat awak punya interval ni. Okay, so sekarang kita ada negative 2 less than x. So we have negative 2 less than x less than 3. Okay, so saya nak splitkan dia into two parts. This one satu and this one is another one. Okay, yang atas tadi tu biar dulu, jangan kacau dia. Okay, so kita settlekan yang bawah ni dulu. Okay, so untuk yang warna merah tu, so we have negative 2 less than x kan. So saya nak x tu jadi kita punya subjek. So bila kita tukarkan kedudukan x ke depan, sign kita akan berubah juga. So jadi x is greater than negative 2. Okay, sebab tadi yang dekat atas ni, dekat this part, negative 2 is less than x. So maksudnya x tu lagi kecil lah kan daripada negative 2. Okay, so that's why dapat yang bawah ni. Alright, and then for the second interval, so we have x is less than 3. Okay, so tadi soalan cakap kita punya interval yang warna purple tu dia sama dengan kita punya absolute values yang warna hijau tu. So, apa yang awak boleh buat sekarang, okay, so untuk this one greater than negative 2 kan. So, awak akan pergi juga dekat yang greater than this one. Okay, and then for less than, x is less than 3, kita akan pergi dekat yang x is less than 3. Okay, so apa yang kita buat sekarang adalah kita compare. Okay, kita akan compare yang less dengan yang less and then yang greater dengan yang greater. Okay, so untuk yang warna biru dulu, so the less one tu, so bila compare, by comparing, so you have 5/2 plus k is equal to 3. Okay, so awak nak cari k tu apa? So, just hilangkan 5/2 di sebelah kiri. So, you will need to minus. So, 3 minus 5/2 dapat berapa? 1/2. So, your k is equal to 1/2. Okay, and then untuk yang greater than, so the yellow one, so you have negative 5/2 plus k is equal to negative 2. Okay, so k equal to negative 2 plus 5/2. Negative 2 plus 5/2 is equal to 1/2. Okay, so sekarang maksudnya k awak adalah 1/2 lah. Okay, siap. Macam tu je. Boleh tak? Ada soalan tak? Miss, Ya. Yeah. kalau yang modulus dibuka, memang salah satu sign dia perlu berubah arah kah? Yes, betul. Kita akan ubah arah dia dekat yang kita letak negatif. Yang negatif, okay. Yes, betul. Okay ke?
Ada soalan lain tak? Siapa ada soalan angkat tangan? Tak ada? Tak ada soalan? Tiada. Tak ada. Okay. So kalau tak ada soalan, saya teruskan dekat soalan nombor 13 lah, soalan yang terakhir. Okay. So soalan nombor 13. Alright. So kita baca dulu soalan betul-betul. Okay, so soalan cakap by completing the square. Okay, so soalan dah mention awak kena guna completing the square. Express the inequality x square plus 8x plus c greater than 0 in the form of modulus x plus a greater than b. Okay, so dia nak awak express ni jadi this one. By using completing the square. Okay, and then dia suruh kita cari interval of x so that hilang pula cekaman. Okay, and then dia suruh kita cari interval of x so that x square plus 8x plus 10 is always more than 3. Okay, so untuk yang second part ni maksudnya dia nak kita cari interval of x yang macam ni, x square plus 8x plus 10 dia mesti always greater than 3. Okay, so let's settle one by one. Okay, so kita akan gunakan dulu completing the square untuk x square plus 8x plus c. So we have x square plus 8x plus c equal to 0. Okay, so completing the square. Cara dia adalah, so awak akan ambil x, tulis kat depan. Okay, and then your b awak sekarang adalah 8. Okay, so we divide b by 2. So you have 8 divided by 2. Okay, and then tutup kurungan, letak square kat luar. Okay, and then kita akan minuskan dengan this one balik. So we minus 8 over 2 square. Okay, and then jangan lupa tambah c. Okay, untuk completing the square, awak ada soalan tak? Dan siapa ada soalan tak? Saya takut awak tak faham sangat macam mana nak buat completing the square. Tak ada? Okay, so saya assume tak ada. Kalau ada soalan nanti PM saya. Okay, so kita dah siap sampai situ. So sekarang kita akan simplifykan dia. Okay, so dalam bracket tu sekarang we have 8 divided by 2. So we will have 4 lah. So x plus 4 square minus 8 divided by 2 is 4. 4 square is 16. And then plus c equal to 0. Okay, so kalau awak tengok balik dekat definition, this one, x plus a kan, modulus of x plus a. So modulus of x plus a maksudnya, saya pindahkan dia ke bawah. So kita sebenarnya nak jadikan x plus a square dekat sebelah kiri. Okay, dia kena ada bentuk tu. We want to have this form on our left hand side. Okay, so kalau awak tengok sekarang, awak dah ada dah bentuk tu. This one dah ada dah kat sini. Okay, tapi ada pengacau. So kita tak nak ni, semua ni kita tak nak. Kita nak bawa dia ke sebelah kanan. Okay, so sekarang awak akan ada x plus 4 square is equal to, so negative 16 now has become 16 and then c dah jadi, tolak, 16 minus c. Okay, macam tu. Okay, so untuk menjadikan dia modulus, awak just letak square root dekat kedua-dua belah. Okay, so just put square root on top. Okay, so automatically yang belah kiri akan jadi modulus of x plus 4. And then your right hand side is 16 minus c. Okay, so kiranya dah settle untuk first part awak. So sekarang dia dah ada dalam bentuk, saya tulis balik bentuk soalan kita. So soalan nak tadi kita dah jadikan dia dalam bentuk x plus a
greater than B. Okay, so dah set lah. Kiranya sekarang awak punya A is 4. Okay, and then B awak is this one. Ting, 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 ting. Salah pula kali dah. This one is B. Okay, sampai sini boleh faham ke? Sikit je lagi. Okay, Boleh. tak ada soalan. Boleh Alright, so and then dah siap sampai situ. So next dia cakap dia nak x square plus 8x ni always more than 3. Ni kita buat balik kat bawah. Okay, so saya pindahkan dia ke bawah. Salah. Okay, pindahkan ke bawah. Alright, so saya akan settlekan dulu this one. Saya akan pindahkan 3 ke sebelah kiri. So you will have x square plus 8x. Okay, and then 10 minus 3 is 7. Plus 7 greater than 0. Sorry, this one is sepatutnya greater than. Okay. This one greater. Sorry, saya tak perasan tadi. Ini greater than as well. Okay, so dia ada persamaan di antara apa yang awak dah buat tadi dengan apa yang awak ada sekarang. Okay, so kalau awak tengok this one, bentuk dia sama dengan ni. Apa beza dia? What is the difference? Can anyone see the difference between these two highlight yang warna purple ni? Anak-anak okey ke tu senyapnya? Sikit je lagi. The C ke Amin? The C ke Yes, Miss? betul. Betul? C dia. Okay, so kalau awak tengok sekarang, C kita adalah 7. Okay, so saya padam balik. So now, kalau awak tengok, kita punya C here is equal to 7 down here. Okay, boleh nampak ke? Okay, so maksudnya sekarang, saya boleh tulis semula saya punya inequality ni dalam bentuk this one. Okay, so saya akan ada x plus 4 modulus greater than 16 minus C. Okay, tapi sekarang kita dah tahu belum kita punya C apa? Dah. Dah, okay. So we know that our C now is 7. Okay, so just substitutekan sahaja C kita sebagai 7. Okay, so sekarang awak akan dapat apa? So you have modulus of x plus 4 greater than 16 minus 7 is 9. Okay, so set 9 is equal to? 3. Okay, greater than 3. Sampai situ. Okay, so soalan cakap nak apa tadi? Find the interval of x. So sekarang awak ada modulus and then kat sebelah kanan awak adalah constant. So what can you do is just open the modulus. Okay, so awak buka modulus. So satu adalah x plus 4 greater than 3. And then dia adalah or sebab greater. So another one is x plus 4 less than negative 3. Okay, so solvekan one by one. So for the left part, you have x is greater than negative 1. Okay, and then for the right part, you have x is less than negative 7. Okay, and then for you to combine these two intervals, you just put it in one number line. Okay, so nombor yang terlibat adalah negative 7, smaller, and then negative 1, which is bigger, I. Okay, so kita akan buat satu-satu. Untuk yang belah kiri dulu, x is greater than negative 1. So you have empty circle over here. Going to the right. Okay, and then you have from negative 7 going to the left.
Okay, so bila or kita nak kawasan yang union. Union maksudnya kita akan ambil je apa-apa yang ada. Okay, so kita gabungkan everything yang ada. So you will have this part over here. And then you will also have this part over here. Okay, so your answer will be from negative infinity to negative 7 open bracket union with negative 1 to infinity open bracket. Okay, itu sahaja untuk soalan ni. Ada soalan tak? Tak ada. Tak ada? Okay, so semua orang jelas okay dengan example ni? Okay, Miss. Jelas? Okay, so habislah kiranya kita punya tutorial 2.3 chapter 2. Okay, so siapa? Hidayah dah boleh start record. Thank you, Hidayah. Okay, so